11:47. Oke, ruas jalan Papeci dan Tanah arah normal. Ya. Nol koma satu, nol koma dua, nol koma tiga, nol koma empat. Nol koma lima, nol koma enam, nol koma tujuh, nol koma lapan. Nol koma sembilan, satu kilo, empat koma satu, satu koma dua. 1,3, 1,4, 1,5, B1. Tujuh, 1,8, B2, 1,9, 2 kilo. 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 2,7, 2,8, 2,9, 3 kilo,
3,1. Tiga koma dua. Tiga koma tiga. Tiga koma empat. Tiga koma lima. Tiga koma enam. Tiga koma tujuh. Tiga koma delapan. Tiga koma sembilan. Empat kilo. Empat koma satu. Empat koma dua. Empat koma tiga. Empat koma empat. Empat koma lima. Empat koma enam. Empat koma tujuh. Empat koma lapan. Empat koma sembilan. Lima kilo. Lima koma satu. Lima koma dua. Lima koma tiga. Lima koma empat. Lima koma lima. Lima koma enam. Lima koma tujuh. Lima koma delapan. Lima koma sembilan. Enam kilo. Enam koma satu. Enam koma dua. Enam koma tiga. Enam koma empat. B tiga, saya enam koma lima. Enam koma lima. Enam koma enam. Enam koma tujuh.
6,8. Tujuh kilo. Tujuh koma satu. Tujuh koma dua. Tujuh koma tiga. Tujuh koma empat. Tujuh koma lima. Tujuh koma enam. Tujuh koma tujuh. Tujuh koma lapan. Tujuh koma sembilan. Delapan kilo. Delapan koma satu. Delapan koma dua. Delapan koma tiga. Delapan koma empat. Delapan koma lima. Delapan koma enam. Delapan koma tujuh. Delapan koma delapan. Delapan koma sembilan. Sembilan kilo. Sembilan koma satu. Sembilan koma dua. Sembilan koma tiga. Sembilan koma empat. Sembilan koma lima. Sembilan koma enam. Sembilan koma tujuh. Sembilan koma lapan. Sembilan koma sembilan. Sepuluh kilo. Sepuluh koma satu. Sepuluh koma dua. Sepuluh koma tiga. Sepuluh koma empat. Sepuluh koma lima.
kemana? Kembali. Simpan. Sepuluh koma tujuh. Sepuluh koma delapan. Sepuluh koma sembilan. Sebelas kilo. Sebelas koma satu. Sebelas koma dua. Sebelas koma tiga. Sebelas koma empat. Sebelas koma lima. Sebelas koma enam. Sebelas koma tujuh. Sebelas koma delapan. Sebelas koma sembilan. Dua belas kilo. Dua belas koma satu. Dua belas koma dua. Dua belas koma tiga. Dua belas koma empat. Dua belas koma lima. Dua belas koma enam. Dua belas koma tujuh. Dua belas koma lapan. Sembatan. Dua belas koma sembilan. Tiga belas kilo. Tiga belas koma satu. Tiga belas koma dua. Tiga belas koma tiga. Tiga belas koma empat. Tiga belas koma lima. Tiga belas koma enam. Tiga belas koma tujuh. Tiga belas koma lapan. Tiga belas koma sembilan. Empat belas kilo. Empat belas koma satu. Empat belas koma dua. Empat belas koma tiga. Empat belas koma empat.
14,5. Itu yang bikin serem. 14,6. Empat belas koma tujuh. Empat belas koma delapan. Empat belas koma sembilan. Lima belas kilo. Lima belas koma satu. Lima belas koma dua. Lima belas koma tiga. Lima belas koma empat. Lima belas koma lima. Lima belas koma enam. Lima belas koma tujuh. Lima belas koma delapan. Lima belas koma sembilan. Enam belas kilo. Enam belas koma satu. Enam belas koma dua. Enam belas koma tiga. Enam belas koma empat. Enam belas koma lima. Enam belas koma enam. Enam belas koma tujuh. Enam belas koma delapan. Enam belas koma sembilan. Tujuh belas kilo. Tujuh belas koma satu. Tujuh belas koma dua. Jembatan. Enam. Tujuh belas koma tiga. Tujuh belas koma empat. Tujuh belas koma lima. Tujuh belas koma enam. Tujuh belas koma tujuh. Tujuh belas koma delapan. Tujuh belas koma sembilan. Delapan belas kilo. Delapan belas koma satu. Delapan belas koma dua. Delapan belas koma tiga.
18.4. Sembilan belas koma tiga. Sembilan belas koma empat. Sembilan belas koma lima. Sembilan belas koma enam. Sembilan belas koma tujuh. Sembilan belas koma lapan. Sembilan belas koma sembilan. Dua puluh kilo. Dua puluh koma satu. Dua puluh koma dua. Dua puluh koma tiga. Dua puluh koma empat. Dua puluh koma lima. Dua puluh koma enam. Dua puluh koma tujuh. Dua puluh koma delapan. Dua puluh koma sembilan. Dua puluh satu kilo. Dua satu koma satu. Dua satu koma dua. Dua satu koma tiga. Dua satu koma empat. Dua satu koma lima. Dua satu koma enam. Dua satu koma tujuh. Dua satu koma lapan. Dua satu koma sembilan. Dua puluh dua kilo. Dua dua koma satu. Dua dua koma dua.
22,3. Dua dua koma empat. Dua dua koma lima. Dua dua koma enam. Kebatan B7. Dua dua koma tujuh. Dua dua koma lapan. Dua dua koma sembilan. Dua puluh tiga kilo. Dua tiga koma satu. Dua tiga koma dua. Dua tiga koma tiga. Dua tiga koma empat. Dua tiga koma lima. Dua tiga koma enam. Dua tiga koma tujuh. Dua tiga koma lapan. Dua tiga koma sembilan. Dua puluh empat kilo. Dua empat koma satu. Dua empat koma dua. Dua empat koma tiga. Dua empat koma empat. Dua empat koma lima. Dua empat koma enam. Dua empat koma tujuh. Dua empat koma delapan. Dua empat koma sembilan. Dua puluh lima kilo. Dua puluh lima koma satu. Dua puluh lima koma dua. Dua puluh lima koma tiga. Dua puluh lima koma empat. Dua puluh lima koma lima. Dua puluh lima koma enam. Dua puluh lima koma tujuh. Dua puluh lima koma delapan. Dua puluh lima koma sembilan. Dua puluh enam kilo.
26,1. Dua enam koma lima. Dua enam koma lapan. Dua tujuh koma dua. Dua tujuh koma empat. B9. 27,5. 27,6. 27,7. 27,8. 27,9. 28 kilo. 28,1. 28,2. 10 underfit kondisi baik. 28,3. 28,4. 28,5. Di 11. Itu bukan kita kejut. 28,6. Kita kejut. Kita kurang. 28,7. Dimata. B12. B12. 28,8. 28,9. 29 kilo. 29,1. 29,2. 29,3. 29,4. 29,4. B13.
rusak. Setia 29,5.29,7 29,8 29,9 29,9 30 kilo.30,1 30,2 30,3 30,4 30,5 30,6 30,7 30,8 30,9 31 kilo. 31,1 31,2 31,3 B15 16 setia 31,4 31,4 31,5 31,6 31,7 31,8 31,9 32 kilo. 32,1 32,2 32,3 B16 area
SP2-4 dari SP2-4. SP2-5. SP2-6. SP2-7. SP2-8. SP2-9. SP3-kg. SP3-1. SP3-2. SP3-3. SP3-4 B17 material kondisi mantap. SP3-5. SP3-6. SP3-7. SP3-8. SP3-9. SP3-4. SP3-4.1. SP3-4.2. SP3-4.3. SP3-4.4. SP3-4.5. SP3-4.6. B18 berlombang. SP3-4.7. SP3-8.
4,9. B35 kilo. B19 rusak. Saya 35,1. Tiga lima koma dua. Tiga lima koma tiga. Tiga lima koma empat. Tiga lima koma lima. Tiga lima koma enam. Jembatan. B25,7. 35,8. Rusak. Setiap 35,8 sampai 35,9. 36 kilo. 36 kilo. 36,2. 36,3. 36,5. 6,6. 36,7. 36,8. 36,9. 37 kilo. 37,1. 37,2. 37,3. 37,4. 37,5. 37,6.
37,8. Tiga tujuh koma sembilan. Tiga puluh delapan kilo. Tiga delapan koma satu. Delapan koma dua. Tiga delapan koma tiga. Tiga delapan koma empat. Tiga delapan koma lima. Tiga delapan koma enam. Tiga delapan koma tujuh. Tiga delapan koma delapan. Dua delapan koma sembilan, tiga delapan koma sembilan, tiga sembilan kilo, tiga sembilan koma satu, tiga sembilan koma dua, jembatan beda tiga, tiga sembilan koma tiga, sembilan koma lima, tiga sembilan koma enam, tiga sembilan koma tujuh, sembilan koma delapan, empat puluh koma satu kilo, B itu empat puluh, empat puluh koma tiga, B itu empat puluh koma tiga, tiga puluh koma empat puluh koma empat. Tiga delapan koma enam,
10,7. B25 tambahlah. 40,8. Kilo. Oke, siap-siap, 4 kilo. Ya.